keluar tahun ni filem apa Fad? Okay, tahun 2018 ni orang kata lain sikit dia punya movie-movie dia. Okay. Tapi sebelum tu kita start dulu dengan movie Melayu. Okay. Movie yang akan keluar, yang akan release pada 2018? Tahun 2018. Mm-hmm. Antaranya adalah Bukan Cinta Malaikat. Wow. Genre dia romantic sikit. Okay. Keluar pada 25 Januari, uh-huh, bulan ni. So, pelakonnya adalah Nora Danish, Ashraf Muslim. Oh, ni saya tahu. Ni yang Nora Danish pakai tudung. Pakai tudung dia yang viral yang zip tu kan? Oh, ya ke? Ya, nanti tengok. Okay, video ni, okay, movie ni dinanti, okay? Okay, dan juga Haliza Helmi dengan ramai lagi. So, arahan Aziz M. Osman. So, bila cakap Aziz M. Osman ni, dia macam... Oh, boleh. Bayangkan lah. Okay, seterusnya, selain daripada Bukan Cinta Malaikat ni, filem yang ditunggu adalah Gantung. Wow, dan untuk pengetahuan korang kan? Gantung. Yes, untuk pengetahuan korang, bagi yang tak tahu, Gantung ni diadaptasikan daripada novel fiksi. So, novel fiksi pertama yang diadaptasikan ke movie. Sebab yang macam kita tahulah, kalau novel fiksi, dia macam ada benda-benda yang 18 macam tu kan. Even Gantung ni pun tak terkecuali. Dan untuk pengetahuan korang juga, Gantung ni dah pun ditayangkan di Indonesia. Oh, dah keluar dah? Dah. So, kenapa kita lambat? Yeah, so Zati rasa memang tahun ni dia akan keluar. Kau siapa pelakon-pelakon dia? Batuk pula kan? Dulu. Kita ada Randy Pangalila. Okay. Kita, kan? Wow, kita ada Iqmal Amri. Okay. Hero remaja kita. Oh. Dan kita ada beberapa lagi lah. So, Zati kan ada orang je. Yang pelakon Malaysia dan juga Indonesia. Yes, gabungan Indonesia dan juga Malaysia. Dia punya writer ni mesti dapat royalty banyak kan? Yes, Nadia Han. Oh, sebab, oh my god. Sebab dah baca dah novel dia? Belum. Fight kena baca. Fight kena baca. Novel satu dan Gantung satu dan Gantung dua. Oh, ada dua? Yes. Okay, yes. Okay. So, itu movie Melayu. Movie Melayu. Ada satu lagi movie yang Fight tertinggal. Apa dia? Police Evo 2. Police Evo 2. Okay. Nah, yang tu yang dinanti. Yang sampai design accident tu. Yes. Masa shooting. Yes. Kena tengok, babe. Kena support local sebab kau Zizan berlakon dalam ni. Yes. And kita juga ada satu filem indie. Yang bertajuk Surf This Love, kalau tak silap lagi. Surf This Love. Yes, Surf This Love ni lakonan Christian Susan. Christian Susan. Dan juga Syukri Ayah. Wah, okay, Syukri Ayah ada. Okay. Pada 22 Februari 2018. Yes, so korang kena tengok lah sebab kita jarang sangat tengok Christian Susan berlakon kan. So dia sekali dia berlakon dekat filem ni rasa macam wow. Okay, betul. Maksudnya dia pilih filem yang betul-betul dia nak macam kembang. Kill lah, macam kill. Okay. Okay. Dan juga ada Pekin Ibrahim. Dia baru hit dengan cerita kereta dia tahun lepas. KL Wangan. Yes, okay. Okay, itu cerita Melayu. So, cerita bahasa Inggeris ni pula. Cerita bahasa Inggeris. Okay, sekarang ni banyak cerita action, horror dan juga komedi yang akan berlangsung dalam awal tahun 2018 ni. Mm-hmm. So, antaranya action, kita ada Avengers, Infinity War. Okay. Okay. And then kita ada Han Solo, A Star Wars Story. Okay. And then Black Panther. Black Panther. Selalu dengan Pink Panther kan? Oh, ni hitam pula. Ini Black Panther. Okay, so sorry. Release on February. Oh, okay. So nak tengok. Nak tahu. Hmm. And then Aquaman yang paling best, Jurassic World. Dinosaur lagi. Dinosaur. Ha. Okay, Spike kata tadi ada filem action, ada filem seram. Uh-huh. Zati nak tahu filem seram lah. Filem seram ni memang korang, yang girls memang suka lah kat cerita-cerita seram ni. Antaranya adalah Venom, uh-huh, The Predator and Insidious, The Last King. Okay. Tak tahulah ini last ke, tapi tajuk dia Insidious The Last Key. Mungkin last key untuk satu tu. Mungkin ada last key one, ada last key tu kan. Tak tahu. Okay, so untuk genre lain apa lagi kita ada? Genre lain pula kita ada Ant-Man and the Wasp dan juga Deadpool 2. Okay. Siapa yang follow Deadpool 1 tu boleh tengok Deadpool 2 sebab maybe kali ni lagi kelakar ke macam mana kita tahu. Okay. Zati tak nak cakap tapi okay lah. Zati, tahun 2018? Zati nak tengok horror lah. Horror. So 2018 boleh dikatakan banyak movie juga yang keluar. Kalau Fad nak tengok ni kot Jurassic World, mm-hmm, dengan Insidious jugalah. Okay, sama-sama lah kita. Zati nak tengok semua. Yang Melayu nak tengok apa? Gantung? Gantung, okay of course. Okay. So Fad, hari ni kita bercakap kalau diorang terlepas topik hari ni, diorang boleh dengarkan balik melalui podcast yang akan diuploadkan ke dalam YouTube mana? My Campus Jarak Radio. Yes. So, belum tengok kena subscribe, okay? Subscribe dan like sekali. Okay. Comment pun boleh. Yes. Okay, so untuk hari ni, kita bercakap mengenai benda yang akan berlaku pada tahun 2018. Betul. So, kita dah bercakap mengenai pilihan raya. Pilihan raya. Yang akan menyaksikan banyak peperangan tampalan dari poster, banner dan dekat berita pun tak kurang juga. Akan banyaklah yang buat hujah sana, hujah sini. Manifesto gempak diorang. Ya, gempak.
gempak. Okay, seterusnya kita akan ada juga demam FIFA World Cup. Wow, sebulan pula tu? Sebulan, tapi yang pasti yang ni dia tak pandang air sangat lah. Dia dia macam lagi awal dia jam dia. Nah, sikit-sikit dia. Berapa game je kan? Okay. Mungkin boleh ambil cuti kot start lepas tu kan. Okay, seterusnya kita pun dah bercakap mengenai game yang akan keluar. Kereta yang akan keluar. Kereta apa? Mitsubishi? Expander. Itu je aku ingat. Dan juga phone yang bakal keluar. HTC. Yes. So, kita pun dah bercakap mengenai movie-movie yang akan keluar 2018. Yang awal tahun 2018. Yes, yang kita memang tertunggu-tunggu. Especially Gantung. Insidious. Apa lagi? Jurassic. Yes. So, itu antara movie-movie yang dinantikan lah. Dan juga Avengers. Dinantikan tahun 2018. Betul. Okay.